Malaysia dikatakan mempunyai antara catatan tertinggi untuk jumlah kematian akibat daripada kemalangan jalan raya. Penguatkuasaan undang-undang jalan raya yang semakin ketat dan saman nampaknya masih tidak memberi impak yang besar kepada pengguna jalan raya. Setiap tahun catatan kematian akibat kemalangan jalan raya pasti tinggi. Terutama ketika musim raya di mana kebanyakan jalan mesti sesak. Baik di pantai timur, selatan Johor, mahupun di kawasan utara. Berikut adalah 6 jalan di Malaysia yang kerap berlaku kemalangan bersama beberapa kepingan gambar kemalangan yang berlaku di kawasan tersebut. 6. Jalan Batu Pahat. Laporan Statistik Kemalangan Jalan Raya 2015 yang dikeluarkan Jabatan Siasatan Trafik dan Penguatkuasaan Persekutuan, memetik Johor direkodkan mencatat jumlah kematian dalam nahas jalan raya paling tinggi iaitu 1040, dengan peningkatan 22 kes berbanding tahun sebelumnya. Menurut Desan, Batu Pahat menjadi daerah di Johor yang menyumbang jumlah kematian tertinggi dalam kalangan pengguna jalan raya. Batu Pahat daerah paling dahsyat di seluruh negara untuk tahun kedua berturut-turut pada 2015, mencatatkan 191 kematian. 5. Jalan Kuala Krai, Gua Musang. Masih ingatkah anda tentang kemalangan yang meragut 7 sekeluarga itu? Jalan inilah yang telah memakan nyawa mereka. Malah, kereta jenis Lamborghini juga pernah hancur akibat kemalangan di laluan ini. Mungkin disebabkan kelajuan kenderaan itu. 4. Jalan Kota Baru ke Kuala Terengganu. Menurut Sinar Harian, jalan ini dikenali sebagai Jalan Sakaratul Maut. Terlampau banyak kemalangan yang berlaku setiap tahun sehingga masyarakat yang tinggal berdekatan dikatakan sudah lari dengan cerita-cerita kemalangan di jalan tersebut. Tidak terkira berapa nyawa telah diragut di jalan ini, terdapat 1 selekoh yang mengenirukan dan 2 selekoh berbahaya. Kemalangan juga dikatakan berlaku akibat pemandu yang tidak arif dengan jalan tersebut. Kalau tak tahu jalan, jangan memandu dengan laju. 3. Jalan Karak ke Bentong. Jalan Karak dikaitkan dengan macam-macam perkara mistik dan dikatakan rumah kepada pelbagai jenis hantu. Malah ada yang kata kebanyakan kemalangan berpunca daripada hantu-hantu tersebut. Namun kenyataan ini disangkal pihak polis dengan berkata kebanyakan kemalangan di situ adalah punca daripada pemandu yang keletihan dan hilang fokus. Adakah betul atau tidak? 2. Jalan Ipoh ke Butterworth. Kemalangan berlaku pada suatu tika dahulu ini telah meragut 1 nyawa dan 4 lagi cedera. Kemalangan dikatakan berlaku akibat sebuah kenderaan lain telah memasuki laluan yang bertentangan lalu terlanggar pintu belakang sebelah kanan Wira sebelum terbabas serta melanggar Volkswagen dari arah bertentangan. Kemungkinan besar kerana pemanduan yang terlalu laju kemudian kenderaan hilang kawalan. Satu kesalahan orang lain boleh meragut beberapa nyawa yang tidak bersalah. Beringatlah ketika memandu. 1. Jalan Kuantan ke Kuala Lumpur. Kemalangan yang berlaku di Maran ini adalah kejadian yang berlaku di situ pada suatu tika dahulu. 2 orang maut akibat daripada kemalangan ini. Jalan Kuantan ke Kuala Lumpur adalah antara lokasi yang paling banyak berlaku kemalangan. Ini adalah kerana terdapat banyak selekoh-selekoh tajam akan tetapi kebanyakan pemandu masih memecut melebihi had kelajuan. Rata-rata punca kemalangan adalah kerana tidak sempat menekan brek dan mengekori kenderaan di hadapan terlalu dekat. Itu sahaja yang saya ingin kongsikan, tapi jangan lupa subscribe, like and share.